Hei lah makian, insan boy pui tu teh. Insan kan boy pui doa nak hei, kan siap tu ten, kan siap doa ni kan ni. Kang kêu mà sắp được hít tụ. Đang vui thế à? Dạ mà. Làm gì là? Râm thế à? Sắc lên chi hot à nu lệ. Next vô ta đặt đâu xong mà mua na. Kam zela. Iya, cecuk ini kan. Zama. Eh, zama. Macuana. Wow. Dudle. Zama. Zama. Ale. Zama. Zama dua. Kopa. Kopa. Nia. Oh, Nia, polu de. Dole. Kuite ya. Oh. Sangku lah, kang le dole. Waro, waro. Hey, eh, tahan, Rizal boy kuitu lo. An lo en rukat Rizal. Kamu lah, kamu lah en saya oh. Kamu lah rukat. Baik, saya boy lam foto ni ya. Mama na. Eh, kalian reng. Mama. Le. Zauri na. Le. Le ramte ya. Le. Ramte. Sapa pak? Ancam sam kan? Don ram. Biang ni ya. Oh. Sang liang. Mo ya. Oh. Caput ya. Oh. Oh. Oh, miswat ini apa kan? Next, Loma. Oh, jatuh. Putih ya. Jatuh. Putih ya. Oh, Rizuna. Oh, Zama. Zama. Oh, Zama. Tuh dari cuan foto adalah munem berricat naik ayel. Mama nak. Mama. Ramte ya. Macuana. Macuana orang lang eh. Oh foto musang. Goro goro. Ibin tenan ni. Eh mau buat lag dan di mana? Ibin tenan ni hey. Anlin leh transak. Ya. Ibin lah yang set pasal di cerita ni ya. Ramen sahaja ya. Oh, ramen ya. Caput ya. Oh, Rinzuna. Oh, oh, oh. Koka. Sot ya, sot. Hello, hello. Hello, campaign. Hello, hello. Adot le. Loma. Caput ya. Oh, oh, balot. Oh, oh, balot. Biang ni ya. Oh, dan Zela. Eh, balot. Oh, pasar ini cerita turut tak? Tidak dalam lam teriak. Mamuana. Oh, Zaurin Moya. Sering cerita. Mek lama. Suana. Mama. Mama, bayi kami cuma teriak. Ini namku bayi. Tule, rapute ya. Oh, ramte ya. Biang ni ya. Mama. Ah, tapi panel tu hatan ya. Okey. Dan ni tu tapi nama. Okey. Rizola. Oh, Padang. Mama. Padang lang. Zama. Padang tu. Rampe ya. Sempat lagi lagi tu. Okey. Nia. Oh. Mamuana. Oh. Zama. Oh. Rapuite ya. Kita tengzal cer tulah om. Panici om tak. Oh. Oleh ni. Oleh. Oleh. Kau faham ni tua. Kang ten, ten kang lembu kan. Rapuite ya. Amale mai votlat mai. Amale mai votlat mai ya. Mama. Oh. Zauri na. Oh. Koka. Cak cak cak. Koka. Koka pun zama cun tingka. Atom na. Zama. Mamu na. Moya. Le ramte ya. Ah,
anu itu itak tambah ya itu. Vote chairman kan ni. Mak aku punya bebo. Kalau benda itu mana yang sumpah. Tidak tak mela. Kau vote. Leh, Risa kau tengok. Tuna hian vote result kan puang don in chan result ko ko FC Troitu turatan heng mi tei chan pin ani vote la zong zong som pakua pakanna vote so patum mutu pu si la tram puya Vot gua moto po se da kanzama patum na vot riat moto po zora moe patua le palina kabal si la kanfela kum sang ni som ni chunga fan pecheber lang va la biang ni a una kan po sung lom pon ha langa kan run sa khan po sngai chel non thai lo bang in u tham pui te hi si re chi ni thai to lo va chu wang chuan arom pot ma sa beranga President le Vice President le Treasurer po sarua ka akhoi berhinge chandon secretary chu panda sang siang chin balik de la ha de da ya sa iril ru eng ma om alo bom lam nge eng iril ru Eng tiangin ga iril ruat lak le. Oh, mat lah. Pemain tadi berai. Oh. Kan secretary hi eng iril ru om berang re. Sarakan lo pot-pot ngam bo. Kapos pot sore, se le tapu ya soma. Ole. Presiden terluar mah. Eh, sekarang presiden nak kaisa. Presiden lawan mai. Pusi lah campuya. Presiden. Presiden. Presiden koran don tak. Vai san ni wang in vai si pot thai do no ba secret thing a treasure han do ai ha ke so tong ta du lo hua su me du sa don bu la bian ni ya ta ba bian ni Ang din mun nga chal don. Nang bal biang ni ya. Secretary. Ani. Oh, lepas ni kan lokal rosen. Oh, lepas. Kenal tu. Kenal tu. Sang ni le som ni a usama ni na torcho vice president
apa ya? Karena lu ketakut ini. Emang sampai rancal sinten lah, le komite kau mau ahuiten lorong kau turang aja komite itu, dengan rumah nanon siapa mau ngah, ahuiten lorong kau mau ngah, rancal sini rancui, anga komite kan sunjung medon, ina nih, saya tiang tro. Aku mau buat cerita di rumah gua tengok tengah itu. Zon lama lah Asia. Ini yang terkait itu. Cepu dia, cepu dia, cepu dia, nomor. Asia zon. Ikan pun jangan main. Baik kita, baik kita kalau.